Perlawanan Harimau Malaya yang seterusnya adalah menentang Nepal. Ini apa yang anda perlu tahu mengenai perlawanan ini. Let's go! Ok, kita mulakan dengan review list call up terlebih dahulu. Ada beberapa poin yang menarik di sini. Welcome back Matthew Davis. Ah, ha, lama kita tak nampak dia kan? Untuk pemain yang masih dikekalkan macam Ubadullah, Alif Izzuan dan Ramadan, Steady, pemain-pemain muda kita ni. Seterusnya, pemain-pemain yang tidak ada dalam skuad kali ini. Ha, uh, seperti Syarul Sa'ad, Afiq Fazal, Richard Chin dan Romel Morales. Untuk Syarul Sa'ad dan Afiq, aku memang tak tahu kenapa tak ada dalam skuad kali ini. Maybe ada pertukaran taktikal daripada Coach Peter. Untuk Richard Chin pula sebab dia injured dan yang last kali ni Romel Morales pun tak ada guys. <laughs> Kita sembang sikit pasal Romel Morales ni ya. Aku tahu mesti ramai yang menzahirkan rasa gembira di tidak dipanggil. Sebab ialah dengan prestasi menentang Laos yang lepas rata-rata memberi feedback yang kurang baik mengenai performance Romel Morales ni. Tapi Bukan niat diriku nak backup Romel ni Cuma kalau kita cakap Peter Komoski tak menyenaraikan Romel disebabkan prestasi beliau Aku sejujurnya tak setuju Sebab apa? Sebab teruk macam mana pun dia main guys Dia tetap ada skor Even dia pun ada dapat man of the match pun Ditambah lagi kita memang ketandusan penyerang yang berbisa Kalau bukan Romel Morales Siapa lagi yang nak main position tu? Pablo Josue pun sama Kita pun tetap rasa dia kurang tajam Dalam situasi macam ni Memang kita akan rindu orang-orang yang sudah tiada itu Apa-apa pun poin aku adalah Kita tak banyak pilihan sangat pun So bagi aku mungkin ada sebab lain Kenapa Coach Peter tak memanggil Romel Morales untuk game kali ini dengan ketiadaan Romel Morales, kita boleh predict sama ada Pablo Josue ataupun Jordan Mintah yang bakal diturunkan Aku lebih harapkan Jordan Mintah dapat bermain memandangkan beliau belum dapat debut lagi sebab game yang sebelum ni ada sedikit isu berkenaan dengan naturalisasi beliau. So, kali ini kalau Jordan Mintah dapat debut, manalah tahu kan dia serasi dan maybe akhirnya kita dapat jumpa satu striker yang tajam. Okay, next. Muka baru dalam skuad Harimau Malaya, Ryan Lambert. Satu lagi watak baru untuk pemain tengah pasukan kebangsaan. Jom kita kenal sikit siapakah Ryan Lambert ni Last kita dapat tengok pasangan kembar bermain untuk negara kita adalah Aidil dan Zakwan Tapi sekarang kita ada kembar Lambert Ya benar tuan-tuan, Declan dan Ryan adalah kembar Bukan pemain yang baru dalam Liga Bola Sepak Tempatan Mereka berdua ini adalah pemain KL City Tapi Ryan adalah pemain pinjaman daripada JDT Aku tak boleh sembang lebih pasal pasangan kembar ni. Kalau ada yang nak tahu lebih detail, boleh bagi tahu kat ruangan komen. Insya-Allah aku akan buat satu video khas pasal dua beradik ni. Cuma untuk sesiapa yang bertanya, diorang ni pemain warisan yang sah atau tak? Ha. Memang sah lah we. Mak dia orang Malaysia tau. Nama penuh dia pun Ryan Edward Kip Seng Lee Lambert. Ha, sekarang ni memang kena terang-terang bagi tahu kan sebab kita ada trauma sikit kat sini. Okay, back to our topic. Declan memang pemain pertahanan Harimau Malaya. Dia dah pernah debut pun sebelum ni. Tapi untuk Ryan pula, ini adalah peluang pertama untuk beliau. So, buat masa sekarang, kita sembang pasal Ryan Lambert ni dulu. Pemain tengah ini kita lebih kenal dengan Jesse KL berbanding JDT. Even aku sendiri pun terkejut, dia ni loan rupanya. Dari sudut play style Ryan Lambert ni kekurangan beliau adalah dia tak ada speed, dia bukan pemain yang laju. Dari segi vision boleh dikategorikan medium. Tapi kelebihan yang ada dekat beliau yang menjadikan beliau seorang pemain tengah yang baik. Apa kelebihan dia tu? Mampu mengawal bola di dalam situasi yang sempit dan boleh membantu semasa bertahan atau menyerang. Dan yang paling best, Ryan ini pemain tengah yang gemar melakukan percubaan. Dari segi shooting, memang boleh dipuji. Coach Peter Komoski memanggil Ryan Lambert untuk menambah pilihan pemain di bahagian tengah yang mana Afiq tidak ada dalam senarai pemain. Dari segi kawalan bola di bahagian tengah, yes, memang aku rasa kita akan nampak. Cuma dari segi hantaran true ball, berkemungkinan masih kurang. Tapi tak apa, taktikal dalam bola sepak ni ada macam-macam jenis kan Walaupun mungkin nanti corak permainan kita macam lebih kurang ketika kita menentang Laos Tapi kita tetap kena berharap skuad Harimau Melayu boleh dapat 3 mata Prediction aku untuk line up first 11 adalah Macam biasa kita mulakan dari back 3 Ubadullah, Dominic Tan dan Matthew Davis Untuk left wing back pula macam biasa kita ada Corbin Ong dan right wing back kita ada Dion Kuz untuk pemain tengah Noah Liner akan bergandingan dengan Nazmi Faiz dan front three kita Faizal Halim Arif Aiman dan Jordan Minta aku ada terfikir juga kalaulah Pablo Josue masuk dan Ryan Lambert ni juga dapat debut macam menarik sebab dua pemain ini sudah semestinya ada keserasian sebab kedua-duanya datang daripada klub yang sama untuk beberapa poin yang lain seperti pemain-pemain yang berada di dalam waiting list Wan Kuzain dan Lokman Hakim Wan Kuzain ni memang daripada hari tu ada dalam waiting list Cuma Lokman Hakim ni je agak wow Terkejut juga tiba-tiba nama dia ada kat situ Serba sedikit info mengenai lawan kita negara Nepal kalau ikut head to head statistik memang jelas menyebelahi kita Even last time pun kita lawan Nepal kita menang 2-0. Tapi macam biasa, jangan terlalu yakin sebab dalam bola sepak apa pun boleh jadi. Untuk venue pula, sepatutnya perlawanan kali ini diadakan di Stadium Dasyarat Nepal. Namun terpaksa ditukarkan ke negara kita disebabkan stadium mereka tak dapat melepasi syarat yang ditetapkan AFC. Dua kali AFC pergi check tau. Dua-dua gagal. Untuk penutup, harapan aku untuk game lawan Nepal ini adalah semestinya kemenangan yang perlu kita cari untuk memastikan kita masih berada di puncak grup F sebelum kita berjumpa Vietnam nanti. Walaupun peluang kita untuk ke pentas Piala Asia tu masih menjadi tanda tanya sampai sekarang pun kita tak sure lagi. Seperti yang korang tahu, kita masih tidak pasti ada pemotongan mata atau tidak. Sebab dari pihak FIFA memang tak ada apa-apa statement tapi daripada pihak AFC pun tak ada update sampai sekarang sebab semua ni tunggu result daripada CAS khas. So buat masa sekarang kita layan je dulu perlawanan kelayakan ini sebab apa pun yang terjadi kita kena sentiasa berada di belakang Harimau Malaya.